Oke. Okay, baiklah semua. Untuk kehadiran bolehlah letak nama di ruangan komen untuk kehadiran. Okay, baiklah. Pertama sekali, untuk petang ini kita akan masuk bab baru, bab 6. Cabaran selepas pembentukan Malaysia. So selepas kita dah belajar minggu lepas, kita belajar macam mana Malaysia terbentuk. Ada macam perjanjian buat daripada Semenanjung pergi Sabah Sarawak, daripada Sabah Sarawak pergi balik ke Semenanjung hanya untuk mendapatkan kemerdekaan dan juga membentuk Malaysia. Kita buat dengan Sabah, dengan Sarawak, dengan Brunei, dengan Singapura sebab negara jiran kita Indonesia dah merdeka jauh lebih awal daripada tanah Melayu. Dan selepas terbentuknya pembentukan Malaysia ni, dah terbentuk Malaysia, ada pula Indonesia tak puas hati dengan istilah ganyang Malaysia. Tak puas hati dengan pembentukan Malaysia. So untuk hari ini kita akan lihat apa cabaran sewaktu pembentukan Malaysia. Selepaslah pembentukan Malaysia. So kalau ada soalan, jangan malu, jangan segan tanya sahaja. Okay. Yang pertama, cabaran dalam Malaysia. Pembentukan Malaysia membuktikan kejayaan persekutuan yang terdiri daripada 13 buah negeri. Walau bagaimanapun, negara terpaksa berhadapan dengan cabaran dalaman kerana mempunyai penduduk yang terdiri daripada pelbagai latar belakang, kaum dan etnik. Pada masa yang sama, negara perlu mewujudkan keseimbangan pembangunan. Okay, saya highlight keseimbangan pembangunan. Sebab apa? Keseimbangan pembangunan. Sebab kita ada negara negeri Sabah, negeri Sarawak yang perlu ada pembangunan juga. Bukan hanya termaktub kepada rakyat Malaysia yang duduk di Semenanjung, tapi juga yang duduk di Sabah dan Sarawak yang memerlukan keseimbangan pembangunan dan sosioekonomi. Tak adillah sebagai contoh yang duduk di Selangor semua kaya-kaya, yang duduk di Perlis orang miskin. So itu adalah salah satu ketidakseimbangan pembangunan dan juga sosial ekonomi. Cuba bayangkan negeri di Sarawak tak ada sekolah. Macam mana nak membangun? Tak ada mall. Contoh di negeri Kelantan tak ada wayang. Langsung tak ada wayang. Itu termaktublah, terpulanglah kepada kerajaan negeri nak buat wayang ke tak. Menarik ya. Kelantan tak ada wayang. Kalau orang Kelantan nak tengok wayang, dia pergi ke Terengganu atau pergi ke KL untuk tengok wayang. Cabaran utama bagi Malaysia adalah dalam bidang pembangunan dan ekonomi, terutama di Sarawak dan Sabah. Yes. Sebab apa? Sebab jauh. Kalau kita lihat peta, saya cuba lukis peta sebentar. Okey, peta. Okey, ni Semenanjung. Ha, ni Sabah Sarawak. Sabah dan Sarawak. Cabaran dia sebab kerajaan kita berpusat kat sini. So untuk pembangunan macam mudahlah nak tabis sini, tabis sini, tabis sini. Tapi bagi negeri di Sabah dan Sarawak, macam mana dia nak pergi sampai ke sini? So banyaklah cabaran-cabaran dia. It takes time to settlekan pembangunan di Sabah dan Sarawak. Sampai ada isu, mungkin kamu pernah lihat yang di media sosial, online learning yang sanggup panjat pokok. Vivian lah nama dia. Panjat pokok untuk dapatkan jaringan internet. Tu cabaran dia. Sebab apa? Kalau lihat, oh mana ni? Penduduk di Sabah dan Sarawak ni tak mampu akses internet yang sangat laju sehingga terpaksa panjat pokok, bina pondok atas pokok untuk mendapatkan ilmu dan juga pendidikan yang terbaik untuk penduduk di tempat tersebut. Okay. Ancaman komunis turut menjadi cabaran bagi mewujudkan keamanan dan keselamatan negara. Kerajaan persekutuan telah memainkan peranan utama dan bertanggungjawab dalam menghadapi cabaran berkenaan. Ini buku dia, salah satu buku, Strategy for Action. Maksudnya, mantan Perdana Menteri kita, Tun Abdul Razak, dia cipta satu buku, Strategy for Action. Macam mana kita nak menaikkan Malaysia.
So dalam buku ni dia bagi tahulah macam-macam strategi. Contohnya pembinaan struktur pendidikan pejabat pendidikan daerah di Sarawak dan Sabah. And then dia menghantar guru-guru untuk mengajar di kawasan pedalaman. Sampai sekarang pun masih ada lagi isu. Saya lihatkan dia sekejap. Okey, selamat datang Sofia, selamat datang Ahmad Al-Iman, selamat datang Dinesh, selamat datang Emily, selamat datang Haziq, selamat datang Ayriel Jasmine. Okay. Yang lain tu jangan malu, tulis dia nama. Saya nampak dia. Hafi, okay, Hafi, selamat datang Hafi. So, apa yang kita perlu tahu untuk bab 6 ini, Malaysia menghadapi banyak cabaran untuk mewujudkan Malaysia. Nurul Syafiqah, selamat datang. Nurin Ilyani, selamat datang. Okay, kita pergi ke page yang seterusnya. Cabaran yang dihadapi oleh Malaysia ada 3. Pertama sekali kita lihat ya, cabaran apa? Cabaran pembangunan dan sosial ekonomi. Cabaran kita tulis C je. Pembangunan dan sosial ekonomi. Hanya cek masuk ni. Selamat datang Nur Akma, selamat datang Nur Syafia, selamat datang Huzaifah. Huzaifah, long time no see. Huzaifah Akma, ada di Faikah. Okay, selamat datang. Okay, in case you guys are wondering, muka sudah berapa? 114 ya. Masuk bab baru, bab 6. Cabaran yang pertama ialah cabaran pembangunan dan sosial ekonomi di Sarawak dan Sabah. Sarawak dan Sabah. Kita lihat satu per satu. Saya highlight ya. Highlight. Okay. Pembentukan Malaysia menawarkan peluang ekonomi yang lebih luas kepada semua negeri. Hasil bahan asli yang disumbangkan oleh Sarawak dan Sabah meningkatkan ekspor negara. Bahan asli, petroleum. Petroleum di Sarawak sangat membantu pembangunan di Malaysia as a whole. Seluruh negara Malaysia tergantung kepada minyak Sarawak. Meningkatkan jumlah ekspor negara. Ekspor apa? Kita keluarkan. Kalau import, kita bawa masuk barang lain. Contoh saya tulislah. Okay. Saya tahu kamu semua dah tahu, tapi saya nak ingatkan sekali lagi supaya kita semua ingatlah import-export tu dah tak confuse. Import. Export. Biasanya orang cakap, oh dia beli kereta import ke? Kereta import tu contohnya kereta Mercedes. Import ni masuk. Kereta luar yang masuk. Kalau export, kita yang bawa keluar. Cara nak ingat dia, in ni in, masuk. Ex ni exit, keluar. Keluar kan. Kita bila sebab negara lain diperlukan minyak, yang ada kekayaan hasil bumi ni, Malaysia beruntunglah. Tapi Brunei lagi beruntung. Pengeluaran ekonomi bertambah daripada getah dan besi timah kepada hitam, petroleum, minyak kelapa sawit, kayu balak dan koko. Walau bagaimanapun, negara menghadapi cabaran bagi menyeimbangkan pembangunan dan ekonomi di kedua-dua negeri. Sebab apa? Sebab kalau kita lihat dua semenanjung dan negeri Sabah Sarawak, kekayaan hasil minyak yang ambil kat Miri ke, dekat Labuan ke, banyak, dekat semenanjung ada kat Terengganu, dekat Kertih, ada minyak petroleum. So the thing is, minyak kat sini dan kat sini, dia bahagi dekat sini. Faham tak maksud saya? Maksudnya, segala dia ada Petronas lah sebagai contohnya. Dia kata dia gali, duit yang dapat untung ni kat sini. Yang kat sini, apa dapat? Tak dapat pembangunan langsung. Dapat tapi tak banyak. Sebab itulah ada macam-macam isu. Contohnya, bayangkan ini rumah. Ini rumah. Dan ini rumah. Ini rumah. Yang ni ada tanaman tanaman cili. Cili warna merah. Ni tanaman cili, bayangkan cili. And then ni orang A,
yang ni orang B. Dua-dua ni, A dengan B ni, dua-dua tanam cili. Berlambatlah sini kat rumah ni, ada cili, ada cili. Ni pada cili, ni pada cili. And then, B ni, dia cakap dekat A. Dia cakap kat A, mesin ni aku tolong jual. Tolong jual. Tolong jual lada ni lah. And then, A pun bagilah lada ni. 1, 2, 3, 4, 5, bagi kepada B. Jadi, lada ni ada kena 1, 2, 3, 4, 5 lada. And then bila dah siap jual, semua ada 10, 8 ambil sini, 2 je bagi sini. Nah, ini secara ringkas lah. Kamu nampak tak? Cerita ni, siapa A ni adalah Sabah dan Sarawak. Sabah dan Sarawak. B ni adalah Semenanjung. So, kalau kita lihat karikatur ni, kita dapat faham lah. Nampak tak ketidakadilan sebenarnya? Dalam erti kata lain, it must be done. Sebab apa? Kerajaan dia nak kau keuntungan secara optimum, sebanyak yang boleh. Dia kumpul, dapat maju. And then bila nak bahagikan, dia macam terlepas pandang untuk bagi lebih kepada penduduk di Sarawak dan Sabah. Ada beza ya, bagi sama rata. Ada beza. Saya harap kamu faham. Faham tak? Kalau tak faham, bagi tahu terus. Faham tak? Kelas? Faham tak? Anyone? Ya, jika tidak. Ya. Okay, thank you. Kalau tak faham, bagi tahu je. Saya berbesar hati untuk explain sekali lagi. Tapi itulah itulah cabaran yang dihadapi oleh Malaysia. Nak membangunkan Sarawak dan Sabah. Besar kot Sarawak dan Sabah ni. Tak menantangan. Itulah cabaran yang pertama. So, cabaran yang pertama adalah cabaran pembangunan dan sosioekonomi. Yang pertama. Yang ni ialah cabaran yang ni lah. Pembangunan dan sosioekonomi. Cabaran yang pertama dia mempelbagaikan kegiatan ekonomi. Sarawak dan Sabah mempunyai kekayaan hasil bumi yang banyak. Memang tak boleh nak nafi lah ni, undeniable. Namun rakyat masih mengamalkan pertanian sara diri. Pertanian sara diri maksudnya bercocok tanam cukup makan untuk diri dia je. Contohnya, saya lukis lagi lah. Yang ni, dia ada rumah. Kat Sabah Sarawak lah ni, ada rumah. Lepas tu dia tanam cili lagi. Cili lagi, tanam pun kat sayur sikit ke. Sayur buat warna hijau lah. Dia tanam sayur pula. Sayur. And then bila dia tanam ni, dia ambil dia makan. Dia ambil dia makan. Dia ambil dia makan. So, boleh je survive. Boleh je hidup. Tapi nak maju tu, nak maju, maju ke tak? Tak maju. Sebab dia buat untuk sara diri sahaja. Bagi melibatkan rakyat dengan aktiviti ekonomi komersial, maksudnya nak jual lah. Kalau ada produk-produk tertentu, nak jual. Nak jual. Okay. Aktiviti komersial, maka kerajaan perlu menyusun bidang pekerjaan. Dalam usaha menghadapi cabaran ini, kerajaan mempelbagaikan pertanian komersial seperti kelapa sawit, getah dan koko. Contoh kelapa sawit, minyak saji. Nampak minyak saji yang kita buat untuk masak tu, yang kat rumah tu. Tak tahulah korang guna minyak masak apa. Korang guna minyak masak apa? Saya guna saji. Getah. Getah lah nak buat apa? Beg ke, nak buat kasut ke. Kasut tu maksudnya kasut bot lah. Juga koko. Koko minda. Macam air milo jugalah. So, ni sangat banyak di Sabah dan Sarawak. So, kerajaan juga pelbagaikan lah. Okay. Banyak kot kekayaan yang korang ada ni. Apa kita? Kita pelbagaikan pertanian. Kerajaan juga membuka peluang kepada penduduk menyertai kegiatan ekonomi berkaitan dengan petroleum. Okay, cari dengan minyak. Pergi offshore. Kat tengah-tengah laut. Ada platform kat tengah laut untuk gali minyak. Yes, Moshik Hamdan. Selamat datang. Moshik Hamdan letak titik satu kat sini. Suaminya.
Ya, itulah untuk mempelbagaikan kegiatan ekonomi. Kemudian, memajukan sistem perhubungan dan pengangkutan. Saiz negeri yang besar bagi Sarawak dan Sabah menjadi cabaran dalam bidang perhubungan dan pengangkutan. Yes. Sabah dan Sarawak nak pergi daripada satu tempat ke satu tempat lain, saya yakinlah pasti kamu semua pernah lihat tak video seorang pendidik yang cuba untuk pergi ke sekolah naik bot selama 8 jam nak sampai ke sekolah tersebut. 8 jam. So, cabaran ialah untuk memajukan sistem perhubungan. Logik ke kita nak bina jambatan kat tengah-tengah hutan? Logik tak logik, ini adalah cabaran kerajaan. Macam mana nak memudahkan apa jaringan pengangkutan? Kereta nak lalu pun tak boleh. Habis-habis pun kereta Hilux ataupun Jeep Pajero, kereta yang besar-besar, acuan 4 roda untuk masuk. Oleh itu, tugas utama kerajaan untuk membina sistem perhubungan, kena bina jalanlah, jalan raya ke jambatan di kawasan pedalaman. Sejak pembentukan Malaysia, usaha menyeimbangkan pembangunan dilakukan melalui Rancangan Pembangunan 5 Tahun Malaysia. Sabah dan Sarawak dimasukkan dalam Rancangan Malaysia Pertama bermula tahun 1966. 1966. Sekarang ni 2021. Range masa yang agak lama. Tapi kalau tanya saya secara pribadi, saya nampak pembangunan di Sabah dan Sarawak ada, tetapi hanya tertumpu pada sebahagian tempat saja. Sebagai contoh, Sarawak, Kuching. Kuching sangat maju di Sarawak. Tapi kalau kita lihat di Lawik, juga di Sarawak, dia macam tak dapat attention, dia tak dapat perhatian, dia tak ada jaringan pengangkutan yang sangat modern lah bagi kawasan tersebut. Maksudnya, taburan kemajuan di Sarawak tidak sekata, tidak sama rata. Jadi saya agak pelik lah. Dah lama kot takkan tak ada seseorang atau kerajaan cuba buat, you know, perubahan yang jauh lebih baik daripada dulu. Sampai sekarang isu masih sama lagi. Sebab itulah cabaran dalam pemerintah Malaysia. Kemudian memajukan sistem pendidikan. Kebanyakan sekolah yang diwujudkan pada zaman British ialah sekolah vernacular Inggeris dan Cina yang berada di kawasan bandar. Penduduk di kawasan pedalaman tidak mendapat peluang secukupnya untuk bersekolah. Oleh itu, usaha ditumpukan untuk membina sekolah dan melatih tenaga guru bagi memberikan pendidikan kepada penduduk, khususnya kaum bumiputera. Okey. Ni cerita, sistem pendidikan. Di Sabah dan Sarawak, saya pernah dengar cerita ni daripada cikgu saya lah, guru saya. Dia mengajar geografi. Nama dia Cikgu Roslina. Okey, Cikgu Roslina. Okey, cerita ni macam ni. Dia pernah mengajar di Sarawak, di kawasan pedalaman. Cikgu Roslina bagi tahu, untuk masuk ke sekolah tersebut, kawasan pedalaman tu makan masa dalam 4 hingga 5 jam daripada kawasan bandar. Naik bot lah. Lama ni bila sampai ke tempat tersebut, Cikgu Rosina dari sekolah menengah kebangsaan Cukai. Cukai ke memancangkan. Nama sama kot Rosina. 5 jam pergi ke sekolah tersebut. And then, apa yang Cikgu Rosina beritahu saya, dia macam, dia terkejut sebab semua student di kawasan tersebut, dia macam suci. Maksud suci tu macam kulit dia putih, putih gebu. And then bila terkena cahaya matahari, dia macam merah bintik-bintik. Putih dia pun bukan macam putih maksaat, putih dia macam putih suci. So sebab apa? Sebab dia duduk dalam hutan. Dan kalau pergi mengajar pun, dia orang tak interested sangat sebab dia orang lagi suka menangkap ikan. Pergi menangkap ikan, pergi mengambil tumbuh-tumbuhan, sayur-sayuran. Sampai Cikgu Rosina beritahu saya, bila dia duduk kat rumah, rumah dia lah dekat kawasan kampung tersebut, pelajar dia sendiri tak datang sekolah.
Tapi pada waktu petang dia bawa ikan, dalam 20 ekor ikan bagi kat cikgu. Ah cikgu, saya ada apa? Tangkap ikan. Tangkap ikan pula dah. Tangkap ikan. Ah ambillah sikit cikgu. Nampak tak perbezaan sistem pendidikan? Kalau kita cuba bandingkan sistem pendidikan yang kita ada sekarang. Contohnya kamu semua mungkin duduk di Selangor, kamu semua mungkin duduk di Penang. Oh. Tak apa tak apa. Kira salah ke cikgu Roslina tadi di wajah geografi. Berbeza, kita dah ada sistem jaringan internet. Tapi mungkin ada orang yang seusia dengan kamu semua di katan 5, tapi duduk di kawasan hutan dan menjalani gaya hidup yang berbeza. Walaupun duduk di bawah negara yang sama, negara Malaysia, umur yang sama, tetapi tahu tak? Orang panggil apa? Orang panggil apa? Apa dah? Privilege. Nah, privilege. Saya tahu kamu semua tahu apa privilege. Tahu itu. Privilege. Privilege. Kita semua ada privilege. So don't take things for granted. Janganlah kita ambil mudah aja. Sementara kita dah ada kesempatan ni, kita manfaatkanlah untuk belajar dengan baik-baik, belajar dengan elok. Okay, itulah untuk cabaran. Cabaran apa? Cabaran pembangunan dan sosioekonomi. Okay, cabaran yang pertama ni, cabaran pembangunan dan sosioekonomi. Yang tiga ni, mempelbagaikan kegiatan ekonomi, memacu sistem penghubungan dan pengangkutan, memajukan sistem pendidikan. Nanti masuk kuisis. Tak mampu jawab, tak tahu nak cakap apa. Cabaran pembangunan dan sosial ekonomi. Ini yang pertama. Okay, ini adalah cabaran yang kedua. Cabaran politik di Sarawak. Krisis perlembagaan berlaku di Sarawak pada bulan Jun 1966 apabila 21 orang ahli kaunsel negeri tidak berpuas hati di isu politik Sarawak. 21 orang ahli kaunsel negeri tidak berpuas hati dengan kepimpinan Stephen Kalong Ningkan. Yang ni. Member tak bersalah pun, tak muka innocent. Sebagai Ketua Menteri Sarawak, beliau dipecat oleh Gubernur pada bulan Jun 1966. Kena buang. Stephen Kalong Ningkan mencabar tindakan ini di Mahkamah Tinggi Sarawak dan memenangi kes ini pada bulan September 1996. Stephen Kalong ni, dia dipecat oleh gubernur and then dia fight kat mahkamah, cakap, lu kenapa pecat gua? Kenapa pecat? Gua not a fighter, gua a lover. Tiba. Cuba ni kan bawa. Dia cakap lah, kenapa buang? And then bila dia pertahankan hak dia, cakap dia tak patut. Gangster KL. Yes. Dia go reference pula Gangster KL. Ya. And then beliau dipecat oleh gubernur dan bulan 1966. Kemudian Stephen Kalong Ningkan ni mencabar dekat ini di Mahkamah Tinggi Sarawak dan memenangi kes ini pada bulan September 1966. Beliau kembali menjadi Ketua Menteri. Namun beliau mendapat undi tidak percaya daripada kaunsel negeri. Betul lah. Sebab kaunsel negeri tak puas hati. And then bila nak tu balik, tak percaya. Undi tak percaya maksudnya. Krisis politik ini menyebabkan berlaku ketidakstabilan di Sarawak yang mengancam keselamatan dan keamanan. So, betul lah. Bila politik bergolak, politik ini tak stabil, yang merana ni adalah rakyat yang berada di Sarawak. So apabila Semenanjung dia nak kawal negeri Sarawak dan Sabah, tapi dalam konteks ni Sarawak lah, dia macam mengalami sedikit apa, macam sedikit kesusahan lah nak jaga negeri Sarawak. Tapi pentadbir sendiri duk gaduh, duk berubah tempat, tak puas hati dengan apa yang Stephen Kalong ni. Pada bulan September 1966, darurat diisytiharkan di Sarawak.
dipengkalonikan digantikan dengan Tawisi. Okay. Itulah cabaran politik di Sarawak. Kita dah pergi dua cabaran politik. Cabaran yang pertama tadi ialah cabaran. Cabaran apa? Siapa tahu? Pembangunan dan? Dan? Ekonomi. Sosioekonomi. Thank you. And then yang kedua adalah cabaran politik. Yes, thank you. And then yang ketiga, cabaran perpaduan kaum. Usaha untuk mewujudkan perpaduan kaum dan integrasi nasional merupakan cabaran besar yang dihadapi oleh Malaysia. Betul lah. Sampai sekarang pun isu sama lagi saya rasa. Cabaran perpaduan kaum. Penduduk negara kita mempunyai pelbagai kaum, antaranya termasuklah Melayu, Cina, India, Melanau, Iban, Bidayuh, Kadang Dusun, Murut dan Bajau. Ada lagi ni. Tapi dia tak tulis semua. Dengan penduduk yang pelbagai budaya ini, perpaduan sentiasa menjadi agenda bagi pengurusan masyarakat dan pemerintahan negara ini. Selain itu, jarak antara Semenanjung Malaysia dengan Sarawak dan Sabah yang jauh menjadi cabaran kepada integrasi nasional. Apa maksud integrasi nasional? Integrasi nasional maksudnya integrate. Maksudnya integrate. Integrate itu macam bergabung lah. Sukar memupuk semangat satu negara. So, dah siap dah tiga cabaran kat sini. Kita go through tepid sini. Okay, cabaran yang pertama adalah cabaran. Okay, tulis je cabaran. Ada tiga cabaran kan? Cabaran yang pertama, pembangunan. Pembangunan sosioekonomi. Yang kedua, cabaran politik. Yang ketiga, cabaran perpaduan kaum. Tiga ialah cabaran asas yang utama lah. Kalau kita lihat yang ni, sosial ekonomi ni ada cakap pasal pendidikan, betul tak? Apa lagi cakap tadi? Ekonomi dan juga pengangkutan. Ekonomi dan juga pengangkutan. Yang kita kata lukis kereta lah. Okay. So inilah tiga cabaran utama. Ada soalan tak setakat ni? Ada soalan? Tak ada. Tadi saya dengar macam ada student tanya soalan, tadi saya kurang dengar. Aerial ke? Demas lah. Tak ada eh? Sorry. Tiba drama. Okay. Kalau tak ada, kita proceed seterusnya. Okay. Okay, pemisahan Singapura. So, bila dah terbentuk Malaysia, ada Sarawak, ada Sabah, ada Tanah Melayu dan ada Singapura. And then, Singapura nak berpisah. Nak berpisah dengan Malaysia. Sebab apa? Nanti kita lihat. Faktor pemisahan. Sebab apa Singapura merajuk? Pemisahan Singapura menjadi cabaran utama selepas pembentukan Malaysia. Masalah hubungan antara pemimpin persekutuan dengan Singapura disebabkan oleh faktor politik, ekonomi dan sosial yang telah ada sebelum Singapura menyertai Malaysia. Nampak tak? Tanah Melayu ni, kalau kita fikir secara logik je lah, Tanah Melayu ni, dia nak merdeka. Sebab ialah Indonesia dah merdeka kot. Bila Tanah Melayu nak merdeka ni, dia macam nak kutip semua lagi yang tak dapat kemerdekaan. Jadi dia kutip Sabah, dia kutip Sarawak, dia nak kutip Brunei, dia kutip Singapura. Dia cakap, jomlah kita merdeka sama-sama. Tetapi Brunei tak nak. So kita buang Brunei dulu. Sabah, Sarawak on. Walaupun on sebab dia orang tak tahu apa-apa pun. Macam kita dah belajar minggu lepas kan. Penduduk di Sabah dan Sarawak tak tahu pun yang nak join Tanah Melayu adalah pemimpin Sabah dan Sarawak itu sendiri. Macam Singapura, dia ada agenda tersendiri. Nanti kita lihat. Faktor pemisahan pertama dari sudut politik. Politik, ekonomi, kaum. Politik, ekonomi, kaum. Politik,
Lee Kuan Yew tidak berpuas hati dengan peranan kerajaan Singapura yang terhad. Maksudnya bila dah masuk tanah Melayu, bila dah masuk Malaysia, Lee Kuan Yew rasa macam Singapura ni tak mampu berkembang sebab terhad. Tak mampu berkembang, dia macam nak buat tu tak boleh, nak buat ni tak boleh. Semuanya terpulang kepada kerajaan persekutuan. Itu Lee Kuan Yew tak puas hatilah. Ingat nama Lee Kuan Yew, main peranan nama Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew tidak berpuas hati sebab terhad. Konflik antara pemimpin PAP dengan perikatan pun jadi isu. Kempen Malaysian Malaysia oleh Lee Kuan Yew menuntut hak sama rata untuk semua kaum menimbulkan keresahan dalam kalangan penduduk. Inilah salah satu dasar Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew cakap, kenapa perlu ada hak keistimewaan istimewa untuk orang Melayu sahaja? Kenapa tak bagi hak kepada masyarakat Cina, masyarakat India? Kenapa tak bagi hak sama rata? Yang ni isu yang disuarakan oleh Lee Kuan Yew. So bila dengar isu macam ni, pemimpin di kerajaan persekutuan dia macam takut. Dia takut kenapa ni? Jadi tak nak bergaduh teruk, Lee Kuan Yew pun menarik diri untuk seluruh rakyat Singapura untuk keluar daripada tanah Melayu. Sebab apa? Sebab yang pertama, Lee Kuan Yew tidak berpuas hati dengan kuasa yang terhad. Yang kedua, kempen Malaysian Malaysia yang menimbulkan keresahan, ya, nak hak sama rata dan sebagainya. Itu yang kita perlu tahu. Seterusnya, dari sudut ekonomi pula, Singapura menuntut pembukaan pasaran bersama, common market, disegerakan. Betullah, sebab kalau ikut Singapura, kalau kita lihat ni, ni betul. Singapura duduk kat sini kan. So dia macam satu pelabuhan yang sangat mantap. Pelabuhan mantap. Maksudnya negara-negara lain pun pergi kat Singapura dan dia orang sukalah untuk, you know, berjual beli di Singapura. Lepas tu Singapura cakap lah dia nak tutup pembukaan pasaran bersama supaya kalau market value di Singapura tu pun sama dengan penduduk di Malaysia, di tanah Melayu. Tapi tak puas hati juga. Singapura tidak berpuas hati dengan cadangan tambahan cukai yang perlu diberikan kepada kerajaan persekutuan. Nampak tak? Kerajaan persekutuan ialah dia dah ambil Sabah dan Sarawak, ambil Singapura. Bila dah ada ekonomi ni, kerajaan persekutuan pula cakap, okey, nak tambah cukai lah. Singapura yang untung banyak, bila kena naik cukai, dia macam tak puas hati lah. Macam, kenapa pula nak bayar cukai ni? Sebab daripada nak gaduh, dia tarik diri. Singapura juga mahu mengenakan kadar faedah terhadap sebahagian daripada pinjaman sebanyak 150 juta kepada kerajaan persekutuan untuk pembangunan Sarawak dan Sabah. Nampak tak? Isu sini menarik. Isu ni menarik sebab apa? Sekejap saya patah. Isu juga kerajaan persekutuan ni. Jadi macam tak nak salahkan Singapura jugalah. Okey, ini kerajaan persekutuan. Kerajaan persekutuan. Kerajaan persekutuan ni maksudnya tanah Melayu lah. Dan ini Singapura. S. Singapura. And then ni Sabah. Ni Sarawak. Yang gatal-gatal nak suruh join untuk merdeka adalah ni tanah Melayu, kerajaan persekutuan. Dia invite Sabah, dia invite Sarawak, dia invite Singapura, dia invite juga Brunei. Bila dah invite, semua ni dah bersetuju macam okay, Sabah on, Sarawak pun on, Singapura pun on nak masuk tanah Melayu. Bila dah masuk, kerajaan persekutuan pula nak minta duit daripada Singapura sebab Singapura ni kaya dengan ekonomi. Ekonomi Singapura ni sangat kaya. Cakap nak pinjam 150 juta. Nak pinjam 150 juta. Nak tolong kepada Sabah dan Sarawak. Sebab kita kan sama-sama. We all in this together. Sama-sama. So Singapura macam okay, boleh je nak bagi tapi ada kadar faedah. Maksudnya so, kalau pinjam 150 juta, kena ganti balik mungkin 200 juta atau 300 juta. Kena bayar balik. Sebab itulah Singapura macam tak puas hati juga.
Okey, sebagai pelajar yang belajar sejarah, saya nak dengar pandangan kamu. Siapa yang salah kat sini? Saya pilih ya. Bukan siapa yang salah, saya nak dengar pendapat kamu je lah. Saya pilih... saya pilih Emily. Emily ada di talian. Kalau tak nak guna voice, kamu boleh chat di ruangan komen. Tapi kalau better, guna voice je lah. Pendapat kamu, Emily. Siapa yang salah kat sini? Singapura ataupun tanah Melayu? Emily ada di talian, Emily. Emily. Tak ada pendapat saya. Okay. Okay, tak apa Emily. Tak apa, tak apa. Terima kasih Emily. Kita pergi kepada mangsa yang seterusnya. Saya pilih. Ke ada volunteer? Ada siapa-siapa nak volunteer tak? Bagi pendapat. Tak ada. Saya pilih Murshid Hamdan. Ada Murshid Hamdan? Murshid Hamdan ada di talian? Murshid Hamdan satu. Murshid Hamdan dua. Murshid Hamdan ada tak? Ya, yeah, ya, yeah, ada. Haa, ok. Nampak kamu macam mana Murshid? Bagi tahu je. Agak-agak betul tak tindakan Singapura ni? Tengah fikir ke tu? Saya rasa dua-dua salah. Dua-dua salah? Okay, Ariel. Ya. Sebab apa? Malaysia tuduh Singapura. Maksud Singapura kedudukan pula. Tama share dengan duit. Tama share duit. Yes. Nampak tak? Yang gatal nak merdeka adalah tanah Melayu. And then dia nak minta duit pula daripada Singapura. That audacity to ask for money. Kalau saya, kalau kamu Singapura, yelah orang ajak. Okay, contoh macam ni lah. Saya padam. Kita tak guna negara. Kita buat drama kita sendiri. Kita erase all ni. Kita... katakan ni satu rumah. House. Kita namakan dia The House. Tajuk drama dia The House. Watak dia ni. Nama dia Melih. Seorang watak kedua perempuan. Perempuan. Nama dia Set Spore. Yang ketiga kembar. Sub and Sar. Sub besar. Okay. Yang nak masuk rumah The House ni, Melih. Melih ni nak masuk The House ni. Tapi bayaran dia RM1,000. Melih ni hanya ada RM200 saja. Boleh tak Melih ni nak masuk The House? Jawapan dia tak boleh. Tak cukup duit, RM800 tak cukup. And then Melih ni pun carilah housemate yang lain. Nak cari housemate, nak share-share duit, nak kongsi, nak masuk dalam The House ni. And then dia pun jumpa wanita cantik ni, nama Spore. Spore ni ada RM500. Okay, dia ada RM500 sebab Spore ni kaya. Spore ni sangat kaya, dia ada RM500. RM500 tambah RM200, RM700. Tinggal RM300 je lagi nak dapat masuk dalam The House ni. Sabah, Sab ni ada RM150. Sar ni ada RM150. So Melih ni pun cari-cari-cari jumpa kembar. Dia pun invite. Jomlah masuk The House. Masuk The House. And then dapat cukup RM1,000. Cukup RM1,000 dah masuk The House. Bila dah masuk The House ni, Sabsa ni dibayarlah sewa. Dibayar sewa RM150 ni. Dia bayar penuh jadi kosong. Ni pun kosong. Yang ni pun kosong jugalah, dah bayar habiskan. Tapi dia orang kerja, yang ni dapatlah duit balik.
Malaysia dapatlah 100, Singapura boleh dapat 200. Tapi yang tak dapat apa-apa Sabah dan Sabsar ni. Bila tak ada duit, Malay ni cakaplah kat Singapura ni, Singapura give some money lah tu Sabsar ni. Singapura kata, eh kenapa pula? Nampak tak? Kalau saya contoh ni agak berbelit sikit, tapi saya harap kamu faham lah, faham tak? Sorry cikgu saya lag, oh tak apa, it's okay, Moshe Hamdan. Faham tak sini? Faham tak analogi yang saya bagi? The house tu. Cikgu. Yes, Hafiz? The house tadi mewakili apa? The house tu mewakili Malaysia, tanah Melayu. Terima kasih atas soalan tadi. Betul tak? Sebab tanah Melayu tu, Malaysia tu adalah gabungan daripada tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura. Itulah the house tu tadi merujuk kepada Malaysia. And then sebab apa Singapura nak keluar Malaysia? Sebab itulah, sebab politik ni tadi, sebab ekonomi ni tadi. Okay. Hafiz faham tak Hafiz? Ya faham cikgu. Okay, alhamdulillah, terima kasih. Kalau tak faham tanya je lah. Saya bersahati nak explain balik. Kemudian yang ketiga ni masalah perkauman. Telah berlaku rusang kaum di Singapura pada 27 Julai 1964 yang menimbulkan ketegangan antara kaum. Perusahaan ini berlaku ekoran daripada usaha untuk persamaan hak yang sama rata bagi semua kaum. Perkara ini menjadi isu antara kaum. Sebab apa? Singapura ni jadi isu antara Malay and Chinese and also Indian. Kat Singapura, China banyak. Yes, I mean. Maksud saya Singapura pun dengan China masa dulu. China. Yang asal takbirnya Malay, bila buku Malay, tapi yang takbir tu Chinese majority under Lee Kuan Yew. Dia Indian juga, dia majority jugalah. Sebab bila Singapura, dia saya undang ni, mulai Singapura. Sebab Singapura sewaktu ni dia yang menyuarakan dia nak hak sama rata antara semua kaum. Maksudnya tak ada hak bumi putra seperti mana yang kita ada di Malaysia sekarang ni. Di Malaysia ada hak bumi putra, contohnya UITM. Penduduk Melayu sahaja yang boleh apply UITM. Chinese dengan Indian tak boleh. Isu ni lah yang Singapura tak puas hati cakap. Kenapa pula? Sama rata kan je lah. Tapi kerajaan persekutuan dia tak boleh bagi benda tu. That's why Singapura ciao, dia tarik diri. If you cannot give it to us, we'll go. Macam tu lah Singapura. Somehow dia impressive jugalah in a way Singapura. Faham tak? Faham. Okay, thank you Vinesh. Okay, kita pergi yang seterusnya pula. Pemisahan Singapura daripada Malaysia. Ini rentetan di kronologi. Yang pertama, pada 29 Jun 1965, kegagalan rundingan Tun Abdul Razak Hussein dengan Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew sebab apa? Kalau kita lihat nama Lee Kuan Yew ni, dia tak puas hati tadi. Tak puas hati. Banyak tak puas hati. Sebab dia cakap terhad. Ekonomi lagi. Gagal. And then pergi pada 1 Julai 1965, setelah rundingan tidak berjaya, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj mengarahkan Tun Abdul Razak Hussein bermesyuarat dengan beberapa menteri seperti Dr. Ismail Abdul Rahman, Tan Siew Sin Deng dan VT Sambenten untuk berbincang tentang pemisahan. Yalah, dia cakap dah tak boleh dah nak berunding ni dan gelar. So kita kalau nak berpisah, kita berpisah dengan cara baik. Yalah, macam kita in a relationship kan. Takkan kita nak ghost je dia, ghosting dia, tak reply. At least kita bagi tahu dulu, okay. Kamu boleh keluar daripada Malaysia, tapi kamu keluarlah dengan baik lagi. And then pada awal Ogos 1965, mesyuarat khas kabinet Malaysia bersetuju dengan rancangan pemisahan. And then pada 7 Ogos,
Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj dan Lee Kuan Yew menandatangani persetujuan untuk Singapura keluar daripada Malaysia. Dan pada 9 Ogos 1965, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj membawa usul pemisahan Singapura ke dalam Parlimen Malaysia. Parlimen meluluskan rang undang-undang pemisahan Singapura. Sebab itulah dalam buku teks dia cakap Singapura ni, Singapura duri dalam daging. Duri dalam daging. Sebab sewaktu pembentukan Malaysia, Singapura ni dia macam korang semua pernah tak alami dalam satu grup, grup kawan yang kerja dia asyik tak puas hati je. Pernah tak? Asyik tak puas hati je, ada je benda tak kena. Itu dah Singapura dalam Malaysia. Sikit-sikit macam, benda ni macam kategori bitter sikit. Bitter. Kalau ada kategori macam friendship lah, bitter sikit. Sikit-sikit tak puas hati. Tapi make sense lah sebab dia di kena bayar tu bayar ni. Okay. Menurut Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, pemisahan Singapura merupakan perkara yang tidak dapat dielakkan. Inevitable. Tak boleh nak. Tak boleh nak elak dah. So it does seems completely impossible to arrive at a solution whereby we can hope to pull along together and to work together in the interest and for the common good of our beloved country. Ucapan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj dalam penyata perbahasan di Dewan Rakyat. Tunku Abdul Rahman ni Perdana Menteri kita yang pertama lah. Dia cakap, oh, tak boleh buat apa lah ni. Memang dia akan keluar juga. Pemisahan Singapura daripada Malaysia tidak dapat dielakkan. Kerajaan mengambil langkah mengeluarkan Singapura daripada Malaysia bagi menjaga kepentingan kedua-dua negara dan kemakmuran rakyatnya. Betul lah. Untuk kebaikan bersama juga. Sedihlah pula dengar cerita ni. Singapura nak berpisah dari Malaysia. Tapi itulah macam kita lah. Kita dengan manusia, kita ada masalah, kita gaduh dan sebagainya. Sometimes it's better off kita berpisah daripada terus menyakiti sesama sendiri kan. Together, tapi saling menyakiti. Macam kenapa? Okay. Seterusnya, menangani ancaman komunis. Trust issue. Yes. Sekarang, zaman sekarang ni banyak trust issue. Kita nak percaya, kadang-kadang trust issue dengan diri sendiri. Saya kat diri aku. Okay. Menangani ancaman komunis. Betul lah. Bila Malaysia merdeka, ancaman komunis pun jadi ancaman juga. Kita lihat ya, satu-satu. Kegiatan komunis menjadi ancaman. Ancaman kepada keselamatan negara sejak sebelum merdeka. Antara kegiatan yang dilakukan oleh komunis termasuklah melakukan serangan bersenjata terhadap anggota pasukan keselamatan, menyerap masuk ideologi komunis dan melakukan kegiatan sabotaj. Sabotaj ni macam buat jahat lah. Cikgu? Yes? Cikgu boleh slow sikit tak? Cikgu pergi laju. Okay. Untuk ni kan? Untuk ni. Alright, Vinesh. Thank you. Info saya. Okay. Mana tadi? Okay, saya ulang dari awal eh. Yes. Okay. Untuk komunis ni, kerja dia, komunis ni buat apa? Dia serang. Komunis, dia buat apa? Dia serang. Serang anggota keselamatan. Selamatkan. Dia serang orang lah. Yang kedua, dia serap ideologi komunis. Ideologi komunis ni macam mana? Sama rata. Ideologi komunis lah sama rata. Bintang. Bintang. Dan juga sabotaj terhadap kemudahan awam. Contohnya sabotaj jalan kereta api, sabotaj sekolah, sabotaj masjid dan surau. Tapi masjid dan surau saya tak sabotaj sangat. Lebih kepada pemerintah awam.
di negara kita. Tapi waktu ni yang lebih fokus ni adalah di Sarawak. Maksudnya komunis di Sarawak. Komunis di Sarawak. Sebab untuk buku teks Form 4 pun ada cerita pasal komunis di Sarawak. Sangat mudah. Tapi untuk buku teks di kata 5 dia macam kuranglah sikit ceritaannya tu. Okay. Kita ke Malaysia, kita cerita kat Sabang Sarawak. Ya, ya. Sebab nanti yang datang tolong untuk handle komunis di Sarawak ni adalah tentera daripada Australia. Okay. Kegerakan komunis di Sarawak bermula sejak pendudukan Jepun oleh CCO. Bahagian pertama dan ketiga Sarawak menjadi sasaran utama komunis. Komunis melakukan kegiatan serangan dan subversi terhadap orang awam. Okay, tak penting pun ni. Subversi ni macam serangan lah. Serangan yang untuk merosakkan harta benda. Bentuk ancaman dia apa? Ada dua sahaja. Gerakan politik dan gerakan serangan bersenjata. Saya pandang balik. Saya pandang balik. Okay. Untuk 6.3 ni, untuk menangani ancaman komunis ni, apa yang kamu perlu tahu? Dua ni sahaja. Komunis melakukan ancaman melalui gerakan politik. Okay. Komunis. Komunis ni, apa yang kita boleh tahu adalah dia beri ancaman. Macam-macam dangerous, dangerous, ada lagu dangerous lah. Dangerous sebab apa? Dia buat dua benda. Yang pertama, gerakan politik. Gerakan politik. Yang kedua, dia buat apa? Dia buat serangan bersenjata. Dua ni saja. Betul kedua? Dua. Bersenjata. Aduh, bodohnya tulisan. Okay, gerakan politik ni macam mana? Lihat ya, macam mana semuanya. Gerakan komunis juga terlibat dalam politik. Mereka menentang gagasan Malaysia. Nampak tak macam tu? Komunis ni tak setuju pembentukan Malaysia. Dia tak setuju. Kenapa Malaysia terbentuk? Kenapa? Aku tak setuju. Itulah komunis. Pelibatan mereka menyebabkan kerajaan Sarawak memburu dan menangkap ahli yang terlibat. Mereka melarikan diri ke Kalimantan dan membentuk Parti Komunis Kalimantan Utara, PKKU. PKKU ini meneruskan penentangan melalui Pasukan Rakyat Kalimantan Utara, PARAKU. Macam-macam nama. Dan Pasukan Gerila Rakyat Sarawak, PGRS, untuk membentuk Republik Komunis di Sarawak. Okay. Komunis ni, saya cerita sikit apa yang berlaku dalam buku teks yang saya nampak. Komunis ni, pada awalnya dia betul dia memperjuangkan untuk kemerdekaan. Tetapi bila UAS dah nak merdeka dan untuk Malaysia, dia masih tak puas hati. Sebab komunis ni dia ada trust issue dengan Jepun. Dengan Jepun ya. So kalau komunis ni dia dapat tahu ada penduduk Melayu yang bersubahat dengan Jepun, dia akan tangkap orang tu dan akan bunuh sebab dia berkhianat. So kalau kamu ada masa, kamu boleh belak lah buku teks yang nampak yang KSS punya. Sebab dia cerita bab ni lah. Ketempat. Tingkatan 5 ni dia lebih kepada saya ceritalah buku teks sejarah tingkatan 4. Dia lebih kepada event ataupun kejadian yang berlaku. Contohnya bunuh, bom, macam-macam lah. Tapi buku teks sejarah tingkatan 5 dia lebih kepada kefahaman konsep apa yang berlaku, siapa yang terlibat. Dia macam tu, dia macam lebih kepada fakta. Fakta yang agak fakta lah, yang agak informatif. Informatif. Jadi macam tu lah. Contohnya macam kamu lihat yang kamu dah lepaskan runingan. Ini buat tu, ini buat ni. Tapi dia tak cerita isu-isu yang mendalam. Untuk sejarah dengan tahun 5. Sebab kalau lihat konten yang kamu belajar ni, kalau kamu mampu hurai, kamu mampu hurai isi yang matang,
isi yang matang, isi yang dibahaskan di Dewan Parlimen, yang dibahaskan di mana-mana tempat. So in a sense, macam apa yang kamu belajar sejarah ni, ini macam sangat membantu kamu untuk memahami konsep itu sendiri. Kita nampak lebih kepada nak faham situasi. Nak faham situasi, siapa jahat, siapa baik. Tapi bila tanya pun daripada faham konsep, kamu dah boleh nilai siapa jahat, siapa baik. Banyak pula saya ambil, sorry ya. Serangan bersenjata. Pada 5 Ogos 1952, komunis menyerang kawasan Batu Hitam, Kuching, Sarawak yang menandakan permulaan serangan komunis terhadap orang awam. Itulah bentuk ancaman. Bentuk ancaman dia apa? Yang pertama adalah gerakan politik. Yang kedua adalah serangan bersenjata. Rundingan baling, yes. Rundingan baling kat Kedah pun satu isu yang sangat menarik untuk dibahaskan. Dengan PKM dan sebagainya. Kalau ada masa nanti kita go through lagi dalam rundingan baling. Atau boleh DM saya untuk apa? Kita tahu lebih, kita nak bincang apa yang lain. Sebab rundingan baling ni sangat controversial juga. Sangat controversial. Okay, thank you for that. Dan proceed seterusnya. Usaha mengatasi. Ada dua kaedah kerajaan buat mengatasi ni tadi, ancaman ni, gerakan politik dengan serangan bersenjata ni, iaitu gerakan perang saraf dan juga operasi ketenteraan bagi mengatasi komunis. Yang ni masuk quiz kan? Saya bintang. Nah, bintang. Perang saraf. Pihak berkuasa mengambil langkah yang berikut. Mengadakan perhimpunan awam dengan memberikan kesedaran tentang bahayanya ancaman komunis. Itu yang pertama. Yang kedua, menyebarkan risalah untuk menyampaikan maklumat tentang bahaya ancaman komunis. Dan menanamkan kebencian terhadap komunis. Yang ketiga, mengisytiharkan kawasan putih yang bebas daripada ancaman komunis. Yang keempat, tawaran program pengampunan kepada anggota komunis. Komunis pula dah. Komunis. Yang kelima, pembangunan infrastruktur dengan menyediakan kemudahan perhubungan yang lebih baik kepada penduduk. Dia lebih macam ni lah nak cakap. Kerajaan cakap, komunis ni jahat. Komunis ni jahat. Kalau cakap bahaya, ancaman, bukan kait komunis lah. Macam anti lah komunis, peran saraf tu cerita komunis. Kalau kamu jumpa soalan tanya pasal perang saraf dalam objektif untuk A, B, C, D, senang cerita kamu fikir konsep anti-komunis. Tak suka komunis. Nampak aja tak suka komunis, iyalah jawapannya. Senang saja untuk perang saraf. Operasi ketenteraan juga macam mana pula? Ini operasi. Operasi Hammer. Tukul. Di bahagian pertama, operasi oleh RASCOM boleh dilaksanakan di bahagian ketiga. Seterusnya, operasi Sri Aman dilancarkan di bahagian kedua. Semua operasi ini berjaya melemahkan gerakan komunis di Sarawak. Okey, andai kata ni confusing, kita kosongkan minda sekejap. Apa yang kita beritahu kat sini ialah komunis mengancam negara. Dan apa tindakan kerajaan untuk handle situasi ini? Pertama tadi lah perang saraf. Dalam perang saraf ni, kerajaan cakap apa? Dia cakap yang komunis ni tak baik. Ancaman komunis ni sebenarnya komunis ni. Komunis ni memberikan ancaman. Benda sama je. Tapi dia macam banyak-banyak benda. Dan yang kedua adalah operasi ketenteraan. Ini ialah operasi dia. Operasi Hammer Sarawak. Ancaman komunis di Sarawak membangkitkan semangat penentangan daripada penduduk tempatan. Penentangan berlaku kerana komunis membunuh orang awam. Nampak? Komunis bunuh orang awam. Gila tak marah? Kerajaan menggunakan kaedah yang sama digunakan dalam rancangan BRICS untuk dilaksanakan di Sarawak. Rancangan berbentuk memenangi hati rakyat ini dinamakan Operasi Hammer. Inilah rentetan dia. Bermula pada bulan Julai 1965, rancangan ini, rancangan Operasi Hammer ini, dilaksanakan dengan mendirikan tempatan baru
untuk seramai lebih kurang 7,500 orang. 7,500 orang dalam tempoh 3 hari selamai 1,200 keluarga yang kebanyakannya berketurunan Hakka diarahkan berpindah ke tiga kawasan penempatan baharu sepanjang Kuching Serian. Penempatan ini dikawal sepanjang masa dan dikenakan perintah berkurung selama 24 jam sehari bagi melindungi daripada ancaman komunis. Saya baca laju sebab saya nak urai balik. Panjang sangat ni. Senang cerita macam ni. Apa yang kita perlu tahu, komunis dia tak suka China. Tak suka China. That's why rancangan Hammer ni dia dikumpul semua China ni di kawasan tertentu. Kat sini, kat sini, kat sini. And then dikawal 24 jam dikawal oleh tentera Tanah Melayu lah. Yang nak ni jaga yang ramai. Ramai. Ni yang Hakka. Dia macam jagalah 24 hours jaga supaya selamat, tak kena bunuh oleh komunis. Sebab komunis ni bunuh orang awam, dia bunuh orang awam. Saya padam, saya highlight nampak sikit. Membunuh orang awam. Ya, sini di kuning ni komunis. Dilihat. Alhamdulillah. Komunis eh. Komunis lihat dia jauh. Komunis. So bila komunis ni dia boleh tak bunuh, dia boleh tak membunuh orang awam. Dia boleh tak membunuh orang awam sekarang ni? Tak boleh lah jawapan. Tak boleh. Ah, thank you. Sebab orang awam dah dijaga dah ni. Komunis hanya mampu tengok saja. Nampak tak? Itu adalah operasi Hammer di Sarawak. Sebab apa dia panggil operasi Hammer, saya tak tahu sebab apa, tapi kan Hammer kan macam ni. Hammer eh. Tak macam Hammer pun. Hammer pun digunakan untuk nail. Kapak je. Saya lupa betul Hammer macam mana. Saya jualan. Okay, saya padam. Hammer macam mana? Toh Hammer kan toh? Ya macam. Yang betul je. Yang betul je. Oh, ni Hammer. Hammer toh. Dia paku. Macam Jujutsu no Kaisen pula ni. Nobody. Apa tu? Paku maksud dia, Hammer ni dipaku. Ni lah askar ni dipaku. Dipaku. Dipaku, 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 dipaku. Bila dipaku, benda ni macam dah selamat, terlindung, shield. Komunis tak boleh buat apa dah. Operasi Hammer menyebabkan gerakan komunis di Sarawak mula goyah. Ha, dah goyah dah. Alah, macam mana nak bunuh orang awam ni? Dah ada operasi Hammer. Langkah pemberantasan yang berterusan menyebabkan komunis ditangkap. Loh. Eh, tadi, yang ni nampak dia. Nampak. Pandang. It is. Dia nampak komunis ni. So dia tangkap. Operasi Hammer tamat pada tahun 1970. Operasi Jala Raja boleh dilancarkan di Nonoh Pasar Jaya. Apa kehodoh nama Nonoh ni? Di bahagian pertama pada awal tahun 1970. Pada 13 Oktober 1973, Bong Ki Chok, pemimpin komunis, menulis surat kepada Datuk Fatimi Abdul Rahman Yaakob. Surat cinta ke? Seketua Menteri Sarawak bagi menyatakan hasrat untuk berunding. Oh, nak berbaik. Selepas beberapa hari, seramai lebih kurang 500 anggota komunis keluar dari hutan dan menyerah diri. Tamat. So, apa yang kita tahu, Bong Ki Chok ni ditulis surat kepada Menteri Sarawak lah. Sarawak cakap, nak berbaik ni dah tak nak dah. Tak nak gaduh-gaduh dah, tak nak bunuh orang awam dah. And then, lepas beberapa hari, 500 komunis keluar daripada hutan untuk jadi surrender. Ini adalah langkah pemberantasan komunis. Tak pakai tangan pun ni.
Adakah dia operasi hemo dilancarkan? Tiga kapung baru dibuka di bahagian pertama. Inilah operasi besar-besaran rampasan senjata di bahagian ketiga. Kalau tengok peta tadi. Bahagian pertama warna ungu ni. Bahagian kedua ni bahagian ketiga. Ya. Boleh lihatlah dalam teks nanti kalau nak nampak dia jelas. Bahagian pertama, kedua dan ketiga. Operasi Jalan Raja di Nonok Asal Jaya, bahagian pertama. Operasi Ngayau dilancarkan di bahagian ketiga. Rajang Air Security Command, RASCOM, dibentuk di bahagian ketiga. Operasi Sri Aman dilancarkan. Operasi Sri Aman ditamatkan. Komunis pun menyerah diri. Perjanjian Damai menamatkan ancaman komunis yang ada kasihan biar pun boleh ditamatkan. Yang ni tak penting sangat pun. Lebih kepada nak lihat rentetan saja. So, kalau nak baca pun baca rapi je lah. Banyak lagi pun. Berapa dah? 7-11. Okay, sikit lagi. Ancaman keselamatan di Semenanjung Malaysia. Parti Komunis Melayu PKM menerus finish. Laju sangat. Yes. Apa cikgu? Ha, tak ada. Saya takut awak tanya saya tadi. Okay, okay. Sorry. Okay. Parti Komunis Malaya meneruskan kegiatan mengancam keselamatan di Semenanjung Malaysia. PKM bertindak agresif dengan menyerang anggota keselamatan dan orang awam serta memusnahkan kebenaran awam. Macam tadi lah. Sama juga macam tadi. Tapi ni di Semenanjung Malaysia. Tadi di Sarawak. Pembunuhan anggota keselamatan dan orang awam komunis PKM, Parti Komunis Melayu, membunuh orang awam. Komunis melakukan serang hendap terhadap pasukan keselamatan. Kemuncak ancaman komunis ialah pembunuhan pegawai kanan polis. Dibunuh pegawai kanan polis. Pada 17 Jun 1968, PKM telah melakukan serang hendap. Serang hendap ni macam mengejut lah. Sedar-sedar je kena serang terhadap pasukan keselamatan di Kroh Perak yang mengorbankan seramai 16 anggota keselamatan. 16 anggota terkorban. Siapa bunuh? PKM. Menembak mati Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Rahman Hashim di Kuala Lumpur. Mak air teruknya. Pada 13 November 1975, menembak mati Ketua Polis Negeri Perak pula, Tan Sri Ko Chong Kong dan pemandunya di Ipoh. Banyak ya, PKM ni buat. Terjejut menembak je. Selain itu, orang awam dan kebudayaan awam turut menjadi sasaran komunis. Contohnya, pada bulan Julai, seorang wanita diseksa sehingga mati di Sintok Kedah. Seksa macam mana tu tak tahulah. Periuk api dipasang di sepanjang jalan Celong Kedah oleh kejamnya. Tahu tak periuk api ni function ni macam mana? Contoh ni tanah. Betul. Ha, ni periuk api. Tak tahu tu. Periuk api yang ingat periuk kedah tadi. Periuk api ni di macam bom macam lah. Macam landmine lah. Ha, landmine. Thank you. Mine sedap. Landmine lah. Oh. Thank you. Bila korang jalan kaki, jalan-jalan. Korang pun terpijak. Oh, korang tengok tak cerita Kingsman? Haa, tengok tu. Tengok tak yang nyanyi tu? Haa, tengok yang 14. Dia mati ke. Haa, yang botak. Yang tu dipijak periuk api lah tu. Bila dipijak, haa, contoh ni periuk api, ni kaki, nampak tangan saya? Nampak tak? Nampak. Bila pijak, bila once kamu pijak, kalau kamu angkat, periuk api itu akan menetup. Boom, kamu akan mati. Itu periuk api. So, bila zaman dulu lah, bila terpijaknya kamu periuk api ni, cara yang paling selamat ialah potong kaki. Potong kaki dan balik kaki putus. Itulah periuk api. Sebab tu lah, cerita jam pijak lah. Jalan raya dan jabatan kereta api ditutupkan. Bom, betul. Pengeboman tubuh negara kecamnya. PKM meletupkan tubuh negara di Kuala Lumpur. Tindakan mengeboman tempat awam menimbulkan kemarahan rakyat. Nah, tak apa ni. Apa yang kita tahu, apa yang dia buat? Dia
bunuh anggota keselamatan dan bom tugu negara. Okey, tulis dah. Okey, PKM di Semenanjung dia buat apa? Yang pertama dia buat, dia bunuh polis, senang cerita polis sebab dia kat sini kan apa? Anggota keselamatan, polis. Kena ingat polis, senang sikit nak ingat. Yang kedua, bom tubuh negara. Yang ni je kena ingat. Bodohnya tu salah saya. Tak maaf ya, saya padam. Tak ada padam ke? Okay, tahu sikit lah, bunuh anggota keselamatan. Yang kedua, bom tugu negara. Itulah apa yang PKM buat di Tanah Melayu. Usaha mengatasi macam mana? Dia ada strategi counter insurgency. Quite. Langkah ini merupakan usaha keselamatan dan pembangunan untuk memenangi hati dan fikiran rakyat untuk menyokong agenda dan dasar kerajaan memerangi komunis. Ini maksudnya macam apa? Coin ni. Okay. Atasi macam mana? Buat coin. Coin ni macam menangi hati. Macam menghasut. Bukan menghasut juga. Pujuk lah. Senang cerita pujuk. Coin ni apa? Coin ni dipujuk rakyat untuk, Allah, komunis tu jahat. Komunis tu jahat. Jangan sebut komunis lah. Itulah kerja coin ni. Lepas tu bila rakyat dah tahu komunis ni jahat, jadi rakyat support tak? Tak lah. Maksudnya komunis pun tak ada kuasa untuk meluaskan pengaruh komunis dia. Yang kedua, perjanjian kerjasama sempadan. Nah, contohnya kerjaan Thailand lah. Ayai kat Thailand. Supaya kalau ada senjata yang PKM letak di kawasan sempadan, andai kata orang Thailand nampak, terus musnahkan semua supaya out. Awak dia kata supaya geng-geng komunis ni tak mampu bermaju dari lagi. Okay, ada soalan? Tidak. Tidak. Ya. Okay, senang cerita rafli ni untuk bab enam ni macam mana Malaysia dan terbentuknya Malaysia, ini masih lagi ada ancaman. Ancaman ini pada komunis lah, macam mana kata komunis. Ancaman kita sendiri nak takbir. Kita sendiri nak takbir dengan Sabah, dengan Sarawak, di Singapura je nak keluar Malaysia. Banyak isu yang boleh diambil kira. Tapi senang cerita, ingat ya, isu apa, ancaman pertama ialah ancaman dalam negara sendiri. Macam mana nak takbir Sabah, Sarawak. Yang pertama. Yang kedua, Singapura keluar daripada Malaysia. Banyaklah isu drama dia buat ni. Yang ketiga ialah komunis. Ingat tiga benda ni je untuk bab guna. And then bersedialah untuk quizzes. Ada soalan tak? Boleh tanya ni sebelum pergi kat quizzes? Boleh cikgu, boleh. Okay, kita go roughly dulu kan. Okay, cabaran selepas pembentukan Malaysia. Okay, cabaran. Okay, cabaran pertama ialah pembangunan sosial ekonomi Sarawak dan Sabah. Okay, ingat kan masuk quizzes ni. Mempelbagaikan kegiatan ekonomi, memajukan sistem pembangunan berkelanjutan, memajukan sistem pendidikan, ia termasuk di dalam ni cabaran pembangunan dan sosioekonomi Sarawak dan Sabah. Yang kedua ialah cabaran politik dan yang ketiga ialah cabaran perpaduan kaum. Pemisahan Singapura, sebab apa? Sebab Lee Kuan Yew tidak puas hati dengan peranan Singapura yang terhad. Tak puas hati lagi, kena bayar 150 juta. Tapi dia minta faedah lah. Tak puas hati. And then komunis mengancam peran saraf, operasi ketenteraan, operasi hemat dan tak adalah. Okay, masih dia untuk komunis ya? Sekarang. Buku.
Okay. So everyone, okay, saya dah bagi link, sila masuk dan letak nama kamu. Okay. I'll be waiting. Selamat datang Vinesh, pantas. Nuri Ilyani, selamat datang. Hafiz, selamat datang. Ariel, selamat datang. Ayu Fatin, Syafika. Nur Ahmad, Sofia, selamat datang. Cepat-cepat. Akasha. Oh, Jepah, nondo, nama kerja. Adeli. Dan Miss Akasha dah masuk. Ulai Fagabil dah masuk. Adi. Ni ya. Mushi Hamdan. Mana Mushi Hamdan? Line slow ke Mushi? Shafia, Iman. Selamat datang. Hafiz mana Hafiz? Tak masuk Hafiz. Emily ada tak Emily? Donarif. Tunggu sikit. Sekejap ni. Okay, dia masuk pun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 8, 12, 15. Emily, selamat datang Emily. Okay. Mushi Amdan. Okay tak? Hafiz. Dah tak ada. Kita mula ni. Nah, kita tunggu 2 minit lagi. Okay. Kita flash minda sekejap. Siapa yang ancaman komunis tadi? Operasi ketenteraan dan juga perang saraf. Saya nak hindar situation. Apa lagi tadi? Singapura nak keluar daripada Malaysia. Sebab apa? Lee Kuan Yew tak puas hati. Tak puas hati dengan kuasa yang terhad. And then kalau nak minda 150 juta, kena bagi faedah balik. Bukan senang-senang nak bagi duit tau sama sekarang. Okay, membandangkan dia tak ada, masuk. All the best to you guys. Saya harapkan dapat jawab soalan dengan baik. All the best dan selamat menjawab.
Siap cikgu. Haji. Senang ke susah orang yang minash? Okeylah, listen lah cikgu. Boleh lah, boleh buat cikgu. Okey. Yang lain okey tak, Ariel? Listen, cikgu. Yes? Okey, listen, listen. Oh, listen. Jepang pun okey. Tunggu kawan kita. Cikgu, cikgu. Yes? Nak tanya, komunis tu bukan orang Cina ke? Eh, tak, tak. Bukan. Sebab okay. Macam mereka kan orang Cina, lepas tu mereka tak perhati dengan orang Jepun kan? Lepas tu kenapa mereka bunuh orang awam tu? Okay, saya nak cerita macam ni. Komunis ni dia, spektrum dia luas. Maksudnya dia bukan sahaja orang Cina. Komunis ni dia, kalau kita lihat pelopor komunis dia, orang Melayu yang asalnya. Orang Melayu yang berpelopori komunis. And then, Cina ni dia join komunis sebab isu dia Jepun ni. Jepun ni dia nak bunuh orang Cina. Jepun nak bunuh orang Cina. So orang Cina tak tahu nak dapatkan perlindungan daripada siapa. Dan golongan Cina ni dia membuat keputusan untuk join parti komunis untuk mendapatkan keselamatan. Bila tak join komunis ni sebab tu jadi isu macam ni. Sebenarnya komunis ni, dia suci sebenarnya. Sebab apa? Dia adalah perjuangan orang Melayu yang aliran dia berbeza daripada golongan kanan. Contoh macam mana? Ada dua golongan. Golongan kiri dan golongan kanan. Untuk merdeka. Golongan kanan ni ialah UMNO. Orang UMNO lah. Orang Melayu yang berpendidikan Inggeris. Manakala golongan kiri ni orang Melayu juga. Yang ada pendidikan juga. Tapi dia tak setuju dengan golongan kanan. Sebab apa? Golongan kanan ni, UMNO ni, dia setuju dan dia sangat suka dengan British. Sangat suka dengan British. Kalau duduk minum tu, minum sama-sama. Duduk mesyuarat sama-sama. Tapi golongan kiri ni, dia percaya bahawa tanah Melayu ni, hak dia untuk orang Melayu sahaja. Ataupun orang yang duduk kat sini lah. So dia macam bercanggah lah. Sebab tu, kalau kita lihat dalam konteks sejarah, dia macam confused. Komunis tu jahat. Sebab kalau kita ikutkan, komunis tu perjuangan ni berbeza sebenarnya. Tapi, ialah bila kita lihat dalam konteks, komunis tu bunuh orang awam. Kita kena tahu ya, komunis tu tak semuanya nak cakap kan ya. Kamu faham tak maksud saya? Tak semua jahat. Tak semua jahat. Kena ikutkan. Tak semua jahat komunis tu. Tapi kalau kita lihat dalam buku teks, komunis bunuh orang awam. Komunis bunuh orang awam, komunis jahat. Terus cakap jahat kan. Sebab dah statement tu, statement sejarah ni banyak boleh dipertikaikan sebenarnya. Sebab sejarah yang sebenarnya, sebenarnya ditutup untuk kepentingan politik. Nampak tak? Kalau kita nampak-nampak masa tu. Ya. Yeah. Apa? Terima kasih. Tak apa, saya tertarik dengan soalan kamu. Tanya lah. Cikgu, rundingan bilang pas tu. Pastu kan, Rundingan baling saya rasa untuk next class saya bagi tahu. Ya. Sebab kalau nak explain tu panjang sangat. Rundingan baling. Sangat menarik. Rundingan baling. Ingatkan saya, minggu depan kita cerita pasal rundingan baling. Saya letak sekadar gambar, saya letak slot khas untuk dengan banyak. Kalau kita masuk sambung ke part seterusnya. Ni Syafiq Zawawi tadi, soalan. Tak ada? Ya? Bukan kamu nak tanya soalan ke tadi? Tadi nak tanya sekolah vernacular tu apa? Oh, sekolah vernacular tu sekolah aliran. Tadi sekolah vernacular Inggeris, sekolah vernacular Cina. Maksud sekolah vernacular tu ialah sekolah aliran Cina sahaja. Itulah. Macam Melayu dia pondok. Pondok. Okay, tahniah Sofia, Dinesh, Nuri Ilyani, Tania Iman, Ariel, Ahmad, Adli, Ali Fatin, Nuri Ilyani, Dinesh, Sofia, Syafiq. Saya ulang nama sama je. Okay. Mana nak? Okay, questions. Kita lihat satu-satu. Okay.
Yang manakah cabaran yang dihadapi oleh Malaysia dalam aspek pembangunan dan sosioekonomi Sarawak dan Sabah? Memperbaikkan kegiatan ekonomi, betul. Memajukan sistem pengangkutan dan pembangunan, betul. Memajukan sistem pendidikan pun betul. Memajukan pelancongan. Tak ada orang jawab. Tahniahlah, semua betul rasanya. Inilah. Cabaran yang dihadapi oleh Malaysia adalah dalam aspek yang tiga tadi. Cabaran pembangunan, sosioekonomi, cabaran politik dan cabaran perpaduan kaum. Yang ada pecahan tiga tu adalah cabaran pembangunan. Dia ada cabaran dalam pendidikan, macam mana sekolah nak buat. Dia ada cabaran dalam, apa lagi yang ada tak? Cikgu? Yes? Apa maksud cabaran dunia? Yang ni ialah pilihan jawapan. Cabaran dunia ni, dia bukan jawapan dia, tapi lebih kalau cabaran dunia maksudnya macam pedang dunia, dekat-dekat. Pedang dunia. Oh. Dia mempengaruhi tak aspek Malaysia? Tapi dalam buku teks ni macam tak mempengaruhi lah. Sebab okay. Dia lebih pada pembentukan Malaysia. Okay, thank you for that question. Inilah untuk cabaran pembangunan dan ekonomi ni, ialah tiga benda ni yang soalan awal-awal. Pelbagai kegiatan ekonomi, memajukan sistem pengangkutan perhubungan dan memajukan sistem pendidikan. Ia termasuk di bawah cabaran pembangunan sosioekonomi di Sarawak dan Sabah. Okay, senang ini. Soalan yang ketiga, faktor pemisahan Singapura adalah kerana yang ni ada yang pernah jawab salah. Dia cakap Lee Kuan Yew berpuas hati dengan tanah Melayu. Berpuas hati. Berpuas hati. Jawapannya, Lee Kuan Yew tidak berpuas hati dengan perana Singapura yang terhad. Ini jawapannya. Terbaca silap tadi. Seorang yang salah. Tak menipu. Ini pun sebab salah. Tak tekan dia sendiri. Saya rasa dia tahu dia tidak hati. Lee Kuan Yew ingin berehat salah. Lee Kuan Yew penat dengan sandiwara dunia pun salah. Perusahaan kaum yang berlaku pada 21 Julai 1964 adalah untuk tujuan untuk menuntut persamaan hak yang sama rata. Sebab apa? Pergolakan ni dia merangkumi pelbagai etnik. Ada etnik Melayu, ada Cina, ada India. Sebab ni berlaku di Singapura. Singapura, okey. Okey, soalan terakhir. Kerajaan melaksanakan dua kaedah untuk mengatasi ancaman komunis, iaitu melalui perang saraf dan operasi ketenteraan. Perang gerila tak? Ada soalan tak? Tak ada cikgu. Tak ada. Mungkin. Okay, kalau tak ada soalan, saya harap semua yang kita belajar hari ini, perkongsian ilmu kita pada petang ini, harap dapat memberikan manfaat kepada kita semua. Dan saya yakin dan percaya dengan kamu semua, pelajar yang hebat semua, saya tahu walaupun kita tak pernah bersua muka, saya tahu sebab kelas kamu sangat interaktif. Kalau ada soalan pun, tanya terus. Interaktif. Syafiq Azawari pun tiba-tiba keluar je. Saya tak pernah dengar suara dia. Dia tanya. So, benda tu menarik sebab saya dapat tahu apa yang awak tahu dan saya dapat bagi apa yang awak tahu. So, in the end, saya sangat berbesar hati dapat mengajar kamu semua sebab kamu semua bagus. Semua pelajar yang dapat. Saya bersyukurlah dapat mengajar kamu dan saya doakan yang terbaik untuk kamu semua. Teruskan senyum. Jangan stres. InsyaAllah yang terbaik untuk kamu semua. Saya doakan hari kamu indah, hari ini, esok dan seterusnya. Dan itu saja, saya mohon maaf lah kalau ada kesilapan dari saya. Terima kasih dan selamat malam semua. Apa kata cikgu? Sama-sama. Terima kasih cikgu. Sama-sama hati. You're welcome Nuri. Thank you. You're welcome. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Sama-sama Danny. Sama-sama Ariel. You're welcome Syafika. You're welcome Nur Akma. You're welcome Emily. You're welcome Syafiq Azawawi. Dan tanya je soalan ya, Syafiq Azawawi. Ahmad Iman. Bau bunyi Ahmad Iman. Sama-sama Ahmad Iman. Terima kasih juga kepada kamu.